Masak dalam belanga, hidang bersama kuih penganan. Alunan gamelan haluan telinga, pusaka bangsa dilupa jangan. Gamelan di Malaysia merupakan warisan kesenian daripada Kesultanan Riau Lingga, Pahang dan Terengganu. Asalnya bermula dari Jawa. Di negara ini, gamelan mempunyai identiti tersendiri yang membezakannya daripada gamelan Jawa, Bali, Sunda maupun genre gamelan lain di dunia. Kelainan dilihat dari skala nada, teknik dan struktur lagu. Berasal daripada perkataan Jawa gamil yang bermaksud memukul ataupun tukul. Alat muzik gamelan diperbuat daripada perunggu, kayu, besi dan bulu. Alat-alatnya mempunyai larasan yang tetap. Set alat muzik di Istana Kolam Terengganu pada tahun 1966 terdiri daripada beberapa alat muzik asas iaitu bonang, kenong, gambang, gendong, sarun dan gong. Permainan muzik gamelan dilakukan secara ensemble. Persembahannya hanyalah lengkap dan sempurna apabila dimainkan secara berkumpulan. Namun, muzik gamelan juga boleh dipersembahkan secara bersendiri. Ciri utama muzik gamelan ialah bentuknya yang berulang. Setiap frasa diulang muziknya dan bergerak dalam bentuk bulatan. Permainan gamelan memerlukan kemahiran musikal serta teknikal, perasaan yang peka kepada tekstur keseluruhan serta kerjasama dan hubungan yang baik di antara setiap alat atau pemain.
dimainkan di majlis-majlis diraja sewaktu pemerintahan Sultan Ahmad dari Pahang, iaitu pada tahun 1882 hingga 1914, dan Sultan Sulaiman dari Terengganu, iaitu pada tahun 1920 sehingga 1942. Kini, gamelan dikenali di seluruh dunia sebagai muzik etnik yang unik yang mempunyai keistimewaannya tersendiri. Kesenian yang pada mulanya eksklusif untuk tontonan kerabat diraja dan tetamu istana telah dipertontonkan di khalayak umum buat pertama kali pada tahun 1969. Sejak itu, ia telah menjadi sebahagian daripada seni dan warisan budaya Malaysia. Di Malaysia, gamelan telah mengalami banyak pengubahsuaian dan mempunyai ciri Melayu. Gelaran gamelan Melayu khasnya digunakan apabila muzik ini dipersembahkan dalam majlis rasmi meraikan pembesar, tokoh politik luar negara dan pelancongan. Di samping itu, muzik gamelan turut berfungsi dalam kehidupan rakyat sebagai permainan rakyat seperti di majlis perkahwinan dan berkatan, dan bukan lagi terhad untuk persembahan istana. Kesimpulannya, budaya bangsa perlu dipertahankan oleh generasi muda agar warisan kekal terpelihara.